Bila orang betulkan tudung, bila orang pakaikan tudung, boleh tak tutup dada, tutup dada? Okey, tutup. Tutup perut yang muncit tu, tutup. Tak boleh tutup. Oh, kau pakai tu. Apa tu? Tembak. Habis, weh, kau balik buka je, tarik je. Tarik rentap. Jangan rentap sangat. Cik, cermin aku goyang, cik. Jangan sandar cermin. Sebab dia harapkan satu tu je. Pen sikit. Ini time kita shoot kat Syirah yang ada kata kita tangan besar. Kan lah. Tu. Tu, oh dah, dah ada dah. Ya. Yeah. Ini tangan besarnya ABP. Masa. Jelo tau, tangan-tangan kosa-kosa jelo. Abang je, win tak? Tak macam orang Danish pun. Tak pula dapat Danish menjadi. Tak yalah. Okey lah, macam ni lah, tutup. Ni bila dalam move ataupun apa-apa Korea letak barang atas lampu tu. So I beli seluar ke Shopee? Ha? Beli seluar Shopee? I tengok apa? Abang jolok motor ya bang? Abang nak seluar abang? Abang beli apa? Abang pegang ni, saya nak tengok kejap. Abang pegang ni, abang pegang handbag saya nak zoom in. Abang beli apa? Abang punya baju tersangkut. Abang beli baju apa? Baju golf ke? Ma, beruk ambil. Sesuai lah. So, abang nak suruh siapa panjat bang? Jolok motosikal ya bang. Jolok motosikal ya. Ah, tu kertas dia. Baling lah. Baling apa-apa. Ada pakai galah. Tolong jolokkan.